الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سورة TPM 1 Datuk Zahid, Rakan -rakan menteri, menteri Dalam Negeri ada Menteri Komunikasi ada, menteri belia Nampaknya sokongan Menteri-Menteri dan Kementerian kepada Felda itu sangat hebat. Pengurusi dan Lembaga Pengelola, Datuk Sabri, dan um, pengarah besar Felda, Surah Sulung, mewakili peneroka rakan-rakan yang saya muliakan, Ramai juga pegawai-pegawai tinggi kerajaan bersama, pimpinan politik dan yang pentingnya keluarga Felda seluruh negara. Izinkan saya menegaskan apa yang sering saya lakukan sepanjang hijrah tu Nabi Muhammad SAW. Kita ini masih bulan hijrah dan Felda ini. Peneroka generasi pertama lebih arif tentang felda dan hijrah liku-likunya perit maungnya kesukaran yang kadang-kadang tidak dapat difahami dan dihadam oleh generasi kini sebab itu saya ucap terima kasih kepada saudara Mas Sabri dan rakan-rakan yang dapat memaparkan bukan saja jasa almarhum Tuan Abdul Razak tetapi juga gambar pertama semasa hutan belukar itu dipunggah oleh generasi awal Felda. Jadi dan ini harus diperkenalkan. Karena kadang-kadang orang hanya melihat Felda sekarang permasalahannya. Ya, memang benar ada permasalahannya. Saya akan singgung sebentar lagi tetapi jangan lupa remehkan kenyataan bahawa cadangan ini ialah pertama menyelesaikan masalah kemiskinan di kalangan rakyat awal merdeka dan keduanya cuba membawa perubahan dalam sistem minda yang disebut pada masa itu ya, dulu disebut urbanisasi mana cuba jadikan kemudahan-kemudahan bandar itu di desa mana land for the landless itu moto awal dan tu razak mendapat pinjaman daripada bank dunia peringkat awal ya. pinjaman yang diperlukan dengan maksud yang baik ya, saya sering sebut dalam majlis-majlis majlis dengan di Felda. Saya masih ingat, saya masih kecil. Ayah saya kebetulan masa itu ahli parlimen UMNO. Ini Presiden UMNO happy lah dengan Dan uh, salah seorang daripada anak kampung yang saya kenal dari Cerok Tok Kun. Kerana ramai daripada Pulau Pinang juga diberi peluang nak ke Pahang. Bila kita dengar, kita buat kenuri. Nak kirim dia dengan rasa sedih. Entah dia masuk ke hutan. Ceritanya nak buka hutan. Dan Datuk Razak bagi masa itu. Dah kita Datuk Razak. Hussein. Nak bagi tanah untuk peneroka. Jadi bagi orang kampung itu satu hal seolah-olah satu perpindahan yang akan menyebabkan terpisah daripada keluarga di kampung. Saya masih ingat. Dan mungkin okay, masa itu saya sekolah rendah saya tidak tahu apa dia. Fedak yang saya tahu anak kampung diberi tanah di hutan Pahang untuk buka belantara. Jadi kalau masyarakat kampung itu agak bingung Bagaimana boleh kita hidup di belantara Itu belantara belakang dia Dan kalau kita kaitkan dengan hijratun Nabi Muhammad SAW Dari Makkah Tulu Mukarramah ke Madinah al Munawwarah Yang sebelumnya Yathrib Itu juga satu pengjerahan Bagaimana boleh kita jadikan semangat hijrah ini Benar-benar berkesan untuk Felda. Pindah tempat ya. Tapi pindah bila sampai di Yathrib. Pertama saya kata selalu saya sebut dia ada persiapan. Kalau Rasulullah SAW itu persiapan orang dengan semangat yang kental, jiwanya bersih. Mau memulakan satu sistem baru. Tolak jahiliah. Jahiliah maknanya zalim, angkuh banyak kemungkaran um, tidak hargai wanita ada kes pembunuhan anak-anak wanita ini semua ciri masyarakat jahiliah perubahan sampai ke Madinah persiapannya apa yang surah-surah muzammil mudaffir qum fa'andhi wa rabbaka bangun Maknanya kita ini sedang lupa. Kita ingat kita sempurna. Tak betul. Quran menyebut. Kum fa'andhir. Bangun dari kealpaan, kecuaian, tidur, lemah, lena. Bangun untuk bawa perubahan. Ini baru cetusan masyarakat Islam. Bukan bangun menyerang orang. Bukan menyerang memaki hamun orang. Bangun perbaiki diri kamu. Bangun perbaiki diri masyarakat kamu, keluarga kamu dan umat kamu. humpa andir dan bila bangun itu bukan dengan niat yang tidak baik pertama jelas warabbaka fakabbir tahu kekuatan besar Allah Subhanahu taala Allah yang maha besar niatnya bukan harta kuasa keangkuhan tidak untuk tahu pernah kedudukan kita sebagai hamba Tuhan akui kebesaran Tuhan wasiya baka fatahir dan bersihkan bersihkan diri kita bersihkan persekitaran kita dan bersihkan pemikiran kita yang lapuk yang jumut yang rusak pemikiran-pemikiran yang membawa keruntuhan kelemahan pemikiran yang membesarkan kabilah Bila berlaku hijratun Nabi Muhammad SAW itu ditinggalkan Kalaupun kerabat aku itu Kerabat aku yang kukasihi Kalau salah, kalau mungkar Dia tidak benar Kalau yang benar itu orang lain Kaum lain Itu masih dianggap benar Maknanya hijratun Nabi itu menukar Nilai, lapuk, paham Kaum yang sempit, yang jumut Pertahankan kezaliman Kepada suatu yang lebih adil Yang tidak mengira warna kulit Menerima semua umat Sebab tu saya katakan Permulaan itu persiapan diri yang harus ada Dan peranan semua Apa yang dilakukan saya ucap terima kasih Pada Felda Santuni yang lama Matang dewasa, bijaksana, penuh hikmah dan taat dan kasih kepada Rasulullah SAW yang sosok yang diwakili oleh Abu Bakar Siddiq radhiyallahu Kemudian santunnya ni anak muda. Saidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Anak muda. Semangat keras Tetapi mewakili sosok yang mau mendukung risalah baru meninggalkan kejahilan. Mana ada orang matang bijak, ada anak muda, ada sosok wanita. Siapa kata dalam hijrah itu tidak ada peranan wanita? Peranan wanita itu sangat kritikal. Asma binti Abu Bakar Malah sudah sudah diketahui baiatul al aqabah al-ula bai'ah aqabah al yang pertama dan bai'ah kedua itu disebut bai'atul bai'atul aqabah an-nisa kerana wanita dari Yathrib datang pelawa bagi bayah kepada Rasul datanglah kami akan terima kamu sebagai pemimpin untuk bawa perubahan dari di Yathrib. So sudah Maknanya ada tokoh lama, waras, bijak, ada anak muda, ada wanita. Dan dalam hijrah yang kadang-kadang sering disampaikan kepada kita, ada peranan bukan Islam. Tak aneh ke? Kan? Hijrah tu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga ada mengundang peranan bukan Islam. Dia tidak masuk Islam. Rasulullah pemimpinnya. Dia belum Islam. Tapi dimanfaatkan kerana kepintarannya tentang logistik. Lering gunung mana, jalan mana lebih selamat. Kerana Rasulullah masih itu diburu oleh gulungan Quraisy. Namanya Abdullah Abu Uraiqah. Baik. Ada persiapan. Persiapannya lain apa? Diutus seorang yang buta tapi menguasai Al-Quran. Abdullah ibni Ummi Maktum. Dia utus Mus'ab bin Umair yang boleh memberikan pencerahan ilmu yang lebih tentang masyarakat. Tentang nilai, tentang akhlak, tentang sistem yang baik yang boleh mengundang Rasulullah SAW. Nah, ini kadang-kadang kita kurang. Kita mahu keadaan kemudahan tapi nilai masih bobrok. Kita bercakap soal perubahan, tapi kita masih pertahankan penyelewengan, rasuah, pengurusan yang lemah. Jadi dalam hijrah Nabi Muhammad SAW itu perubahan itu harus ada dari atas pengurusannya, saya nggak penerokanya sampai keluarganya ini yang diasuh di Madinah Amrunawarah dan umat sebenarnya umat Islam, umat Madinah itu, umat yang dalam perjanjian Madinah itu menetapkan hubungan Islam dengan Kristian, dengan Yahudi. Dengan yang tidak ada agama, yang enemies. Itu disantuni dengan aman, damai, dengan prinsip yang baik. Perang itu berlaku hanya apabila perjanjian dimungkiri jadi kita jangan nak perang orang yang tidak memerangi kita. Kita memerangi orang yang memerangi kita. Jadi pengajaran dari hijrah Nabi Muhammad SAW dalam konteks Felder, kerana saya tak boleh fikir dun Malaysia yang merdeka di tanah Melayu daripada merdeka sampai Malaysia satu kelompok puluhan ribu pada masa itu Dipindahkan daripada kampung halaman Meneroka hutan belantara Hijrah begitu rupa Tidak pernah dilalui Oleh kebanyakan orang Melainkan keluarga Felda Maka Kita sampai ke tahap Kini Untuk mencari jalan Bagaimana boleh kita jadikan semangat hijrah itu benar-benar berlaku. Memang ada kemajuan, saya bukan datang di sini untuk mengatakan tidak ada, tapi saya ingin menyebut nak tahu maju tidak maju, hebat tak hebat, ikut nilai yang baik yang dipupuk. Apakah ada semangat dan cita-cita yang sama? Apakah ada pengurusan yang cemerlang? Apakah ada semangat untuk bawa perubahan ke arah kebaikan senantiasa? Kerana yang berlaku itu ialah perubahan. Tinggal amalan lapuk, tinggal sikap lapuk, tinggal kezaliman, tinggal kemungkaran, tinggal musyrik dan bawa perubahan itu. Jadi, ya, hari ini saya pilih untuk bagi ucapan yang agak aneh sedikit. Saya bukan nak, cerita tentang projek dan sebagainya. Saya nak cerita tentang sikap kita semua. Saya, Datuk Sri Zahid, menteri-menterinya, sampailah peneroka dan keluarga mereka. Kerana kali ini saya tak lihat ada usaha yang lebih untuk menyantuni anak-anak muda. Kerana bila kita bicara adaan wanita, kalau bicara masalah masyarakat, dia mesti melibatkan semua kelompok. Mudah-mudahan kita bawa perubahan ini, Ustaz. Dan saya yakin, insya Allah, kalau kita ada kefahaman yang betul dan tidak diheret, sudah, sudah lagi. Felda ini kalau berhasil betul-betul boleh menjadi contoh, telah menjadi dan mungkin menjadi lebih daripada itu. Contoh terbaik Bagaimana orang-orang miskin Kelaparan tanah Diberi tanah Diangkat martabat mereka Itu kedudukan Felda Luar biasa hebatnya ya. Tapi syaratnya kita harus betulkan Kena pengalaman Felda Ada yang baik Ada juga yang meleset Kalau ada cadangan-cadangan Yang baik Percayalah Bukan saja saya dan T.Zahid kawan-kawan dalam jemaah tadi kita akan bantu. Jadi tetapi kesediaan kita mesti ada. Jangan jadikan fail satu tempat. Pecah belah, benci membenci, perseteruan. Mengapa? Kita pindah itu hidup bawa komuniti baru. Umat baru. Sebagai contoh. Mau tahu berjaya tak berjaya itu. Mau jadi ummatan wasata Umat seimbang dan baik itu Apa dia? Petanda dia Litakunu syuhada'a ala nas Jadi contoh kepada manusia Ini contoh kepada kita pun tak jadi Contoh bersih daripada kemungkaran Contoh hidup muafakat yang baik Contoh bersihkan dadah Dan kemungkaran di kalangan kita Contoh butuh pendidikan lebih baik Contoh kawasan lebih bersih Baru syuhada'a ala nas Kalau contoh itu baik Orang Islam boleh saksikan Orang bukan Islam boleh saksikan Wa yakuna rasulu alaikum shahida Dan akhirnya Rasulullah SAW Akan menjadi saksi kita Akhir nanti Jadi saudara saudari Saya nak ajak Sementara kita ada pesta dan sambutan ini untuk kita merenung bagaimana masing-masing kita boleh perbaiki. Ada bangkitkan tadi tentang penyasaran subsidi diesel. Saya dengar. Penting. Ya. Tapi pertama kita kena tanya. Mengapa penyasaran subsidi ini dia perkenalkan? Yang dengar di luar maki hamun ini berbakul-bakul, Oh naik minyak Beban orang Zalim pada orang Sudah Tahu tak Subsidi ni maknanya apa Kerajaan bayar Supaya harga turun Kalau harga 3 ringgit Kerajaan kena bayar 1 ringgit ke 2 ringgit Supaya Paling rendah Jadi harga diesel kita Paling rendah di rantau kita Boleh Boleh Masalahnya apa Masalahnya 3.8 juta orang asing yang tak bayar cukai pun ambil subsidi itu. Kita rugi berbilion-bilion. Syarikat yang kaya untung ratus-ratus juta ringgit pun dapat subsidi itu. Apa hal subsidi kepada orang kaya? Jadi kita kena tarik subsidi itu. Itu sebabnya kita katakan penyasaran subsidi. Siapa sokong? Semua Perdana Menteri sebelum saya sokong. Apa dia cakap di kampung begitu? Tidak. Kerana dia main politik. Beban rakyat. Saya nak tanya, kalau nak jadi pemimpin negara, boleh tak 10 bilion ringgit kita bagi kepada orang asing? Boleh tak bilion-bilion ringgit bagi kepada orang kaya? Tak boleh jawabnya. Kalau tak boleh bagaimana? Penyasaran subsidi. Senang ke susah? Susah. Ada yang marah, tentunya. Boleh tak kita elak? Tak boleh. Bertahun-tahun, puluh tahun dah bicara soal subsidi. Tak ada yang berani. Saya pun bukan berani sangat. Tapi ada pilihan, tak ada pilihan. Nak jadi pemimpin nak bagi orang tepuk tangan saja. Betul pun orang tepuk, tak betul pun suruh tepuk. Saya nak bagi tahu tanpa penyasaran subsidi risel. Kamu makilah banyak mana pun tapi kamu jawab. Boleh tidak soalan saya tanya? Apakah boleh kamu terus bagi wang kepada orang asing dan orang kaya? Tak boleh jawabnya. Maka itu penyasaran subsidi. Apakah pelaksanaan dia boleh 100% sempurna? Tidak. Saya dengar. Soal Mas Sabrici dia bawa dalam mesyuarat Selepas mesyuarat Jemaah Menteri pasca Jemaah Menteri Dia tanya saya Masalah-masalah ini Saya catat Kalau betul kita kena baiki Kata dia bagaimana tentang Peneroka Felda Kadang-kadang guna juga peralatan Maka saya setuju ya. Baik Tapi tahulah di kawasan Felda ni banyak yang kereta sapu ni yang tak bayar tak bayar road tax ni jadi macam mana nak dapat subsidi runding baik-baik saudara saya ni wakil saudara runding baik-baik kita cari penyelesaian kalau maki hamun tak dapatnya lagi kuat kamu maki lagi menyampah aku nak belayar Tapi kalau bincang baik-baik boleh. Sebab takkan kita tahu semua. Bawa saya jaga Felda, saya tak tahu. Saya tu tu, saya dengar dia bawa baik. Jadi saya tanya berapa kos lebih kurang kita kena bagi Felda supaya dapat salur ke bawah. Oh dia kata dalam 100 juta. Ya. Hari Jumaat ni, yang saya bagi tahu, terus saya kata lulus 100 juta ringgit bantuan subsidi Kemudian Datuk Sri Zahid Saya nak makan cokodok pun tak boleh Dia duduk bisik ke saya Dia kata Bagaimana tentang Kereta-kereta Ataupun kenderaan Traktor yang, yang yang Tak ada road tax ni Dia tak daftar Jadi kita bincang Okey Kita cari jalan Daftarlah dengan Felda Dia kita cari jalan bantu dengan cara apa termasuk ini itu cara kita ya ha ya sebelum tu dia marah macam mana itu cara dia saudara sebab ha? tapi kalau kata orang oh, maki ini keadaan zalim buat uh, naik minyak dulu kata nak turun minyak saudara masa saya nak kempen semua orang tahu ke faedah apa saya pergi ha? saya kempen dengan siapa Masa itu Dengan PAS, dengan DAP Sokong Kenyataan saya Hari ini menang Minyak turun besok <laughs> ha. Betul kan ha. Jadi Ya yeah. Tapi masa itu siapa yang jual program di Felda PAS Ya yeah. Jadi faham tak mengapa kita sekarang ni harga minyak sekarang berapa RM2.5 sen berapa harga minyak di Arab Saudi RM2.95 sen nak bankrap ekonomi negara kita yang kita boleh buat ialah kurangkan beban rakyat mana kalau diesel kita naikkan untuk orang asing dan orang kaya kalau orang peneroka terbeban kita bayar subsidi dia. Itu cara dia. Tapi kalau kita turun, masa kita umur tu sebab apa? Sebab masa itu minyak di Malaysia tahun 2008, RM1.50. Di Arab Saudi, RM0.50 kos dia. Sekarang kos meningkat. Sebab itu saudara, ya, nak, boleh mainan sentimen politik biasa, untuk dapat undi, tapi jahanam ekonomi. Jadi kita kena faham fakta dia. Cakap hijrah. Hijrah ini elak fitnah. Hijrah ini tidak melalui, mengizinkan fitnah maki hamun dan cegecah orang. Hijrah Nabi ini dengan prinsip nilai dan akhlak. Mana nilai kita? Mana akhlak kita? Saya nak Tekankan sekali lagi. Semua kerajaan. Daripada 90-an, 2000, 2001, 2020, 2021, 2022. Semua setuju penyasaran subsidi. Soalnya mengapa tak buat? Kerana tak berani buat takut berapa kelompok marah. Boleh saya tangguh, boleh. Kalau saya ingat nak popular, tangguhlah. Tetapi... Setiap kali tangguh Puluh bilion ringgit Masuk ke poket orang asing Dan orang syarikat-syarikat maha kaya Jadi jangan kita kena terima kenyataan Tapi yang penting kita lah Yang penting ni peneroka apa masalahnya Oh kami perlu subsidi diesel Okey, gunding Mana kelemahan dia Oh dah bagi, saya luluskan 7 juta jawab lagi ada lagi kata dia yang tak daftar bagaimana okey hari ini saya putuskan daftar dengan felda dan kita cari jalan bantu mereka dan kalau perlu 20 juta lagi tambahan saya luluskan tak ada masalah hmm. tapi jawabnya bukan bukan dengan cara maki hamun fakta tidak ada menang sorak kampung terganai bunyi hebat kerja tak jalan ya. bicara tentang Islam ke Melayu ke ummah tetapi masa perintah sakau sakau tu kau menerus ya sebab itu kalau lihat ketua audit negara report kali ini saya kata ketua audit negara SPRM jalan kerja jangan kira siapa termasuk Felda saya bagi peringatan Salah sesiapa, jaga. Tindakan akan diambil sekeras mungkin. Kerana kita nak selamatkan rakyat dan negara ini. Jadi itu soal Felda. Kemudian saya umumkan tahun lalu. Tiap kampung. Tiap kampung. Atau rancangan. Termasuk di Felda. Susun, datang kuasa. Dan masuk imam dan jantung kuasa masjid, jantung kuasa kampung, persatuan belia, silat, semua keluarga masyarakat kumpul cadang satu projek ekonomi tambahan. Dan saya lulus setiap kampung seratus ribu ringgit. Ya, dan sekarang ini ada kampung-kampung sudah berjalan, ada yang sudah jalankan, ada yang sudah pun jalankan. Cuma kawasan Felda kita kena susun bagaimana boleh dapat. Ini bukan satu rancangan satu tak satu tiap blok ngasih tetap. Tidak ha? untuk setiap rancangan itu besar, tapi setiap kampung atau blok dalam rancangan itu dia apa nama dia Sabri? 317. Jadi ada kami tapi saya tidak mau mana-mana blok. Saya nak semuanya diwakili. Saya nak datang kuasa masjid. Kalau ada surau-surau, satu -surau, belianya, wanitanya, satu silatnya, satu masyarakatnya, apa saja kumpul Bincang, muafakat Maka kita boleh salurkan 100 ribu untuk projek itu jadi kalau ada 317 317 Semua Tiap-tiap satu punya 100 ribu Untuk projek pembangunan ini ya. Jadi saya ingat Kita tumpu Ini lebih penting Tingkatkan kefahaman Islam dan masyarakat Dan kenegaraan Tumpukan kebajikan Dan hal-hal yang dibangkitkan Termasuk pengurusannya dan kooperasinya kita pantau dan kita bantu di kooperasi peneroka Felda itu yang penting jadi saya nak nasihatkan lembaga pastikan pengurusannya itu pengurusan yang bukan mewakili lembaga pengurusan harus pengurusan yang paling cekap untuk bantu angkat kedudukan kooperasi Felda ini tanggungjawab kita kita tak mahu tolak ansur Kena kadang-kadang koperasi ini sangat penting. Badan yang sangat penting dalam negara kita. Tapi kelemahan koperasi ini ialah kadang-kadang lembaga dipilih orang-orang yang kadang-kadang tidak punya kemahiran dalam pengurusan. Dana peringkat awal berapa koperasi Felda? 2.5 bilion ringgit. Kita pastikan diurus dengan cekap dan dipantau oleh lembaga tanpa campur tangan soal pengurusan dana yang cekap. Ini yang penting. Dalam kerajaan sekarang, ini yang saya tekankan. Tanya TPM Datuk Seri Zahid. Kalau dulu tender masing-masing. Nak kira anak, nak kira menantu, nak kira isteri, nak kira kroni. Sekarang kalau tender, semua tender kerajaan. Dan saya percaya harus di Felda juga. Dan FGV juga. Dan koperasi. Biar betul-betul telus supaya jangan ada Usa menyakau wang rakyat dan wang penderoka. Saya faham kenyataan, kenyataan seperti ini kadang-kadang tidak popular. Tapi saya ada tanggungjawab. Dan dalam berapa tahun ini, ya, tahun lalu, semula tahun ini, kita pastikan satu sistem perubahan ini hijrah betul-betul supaya pemikiran kita, cara amal kita bukan hanya pada slogan tapi pada tindakan. Mesti pastikan pengurusan kita cekap. Siapa kata negara yang tidak ada wang? Ada. Tapi kerana hilang terlalu banyak. Bayar hutang terlalu banyak. Beban terlalu tinggi. Kemudian kontrak-kontrak kalau satu bilion hilang satu ratus juta. Tiap hari tengok berita kerana saya minta SPRM seribu habis-habisan. kadang badan-badan amanah kerajaan. Badan-badan yang patut jaga bumi putera. Pun amalan menyakau untuk masih terus diteruskan. Jadi sebab itu saya tak peduli. Ada yang tidak puas hati itu marah. Saya tidak mahu tolak ansur bab ini. Saya ucap terima kasih kepada Jemaah Menteri. Dan kerajaan-kerajaan. Anda parti-parti dalam kerajaan perpaduan madani ini. Setakat ini tidak ada sesiapa yang mencabar keputusan kita Untuk membersihkan negara daripada amalan rasuah dan penyelewengan Saya harap keluarga Felda Akan terus beri perhatian Untuk cari jalan dan kaedah baru Terutama di kalangan generasi muda Harus juga terus memberi, diberikan peranan Bersama wanita Untuk pastikan Felda ini harum dan terangkat kedudukan dia. Dan kepada pengurusan, saya ucap terima kasih baik Felda dan juga FGV supaya dapat berikan pendekanan yang sama dengan prinsip yang sama. Kita ada apa yang disebut trust deficit kerana beberapa kelemahan yang kita tolak ansur dahulu. Kita harus pulihkan dan pemulihan ini tidak mudah, tidak Popular dan tidak disenangi oleh Sebanyak pihak Orang yang biasa dengan sakau Dia akan marah kita Orang yang biasa dengan komision Dia tidak akan senang dengan kita Orang yang biasa dengan mendapatkan habuan-habuan yang bukan hak dia Dia tidak akan senang dengan kita Kerja kita bukan nak menyenangkan mereka Kerja kita untuk menjalankan Dan mentadbir negara ini Sebaik mungkin Semoga Allah SWT memberikan kekuatan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh